menjelang pilihan raya umum yang ke-13 ini kita pakatan rakyat sudah bersedia. Kita sudah bersiap sedia untuk menjadi kerajaan persekutuan. Sebab itu kita menunggu tarikh tersebut sama ada akhir bulan ini atau bulan November, Disember ataupun bulan Mac 2013 kita sudah bersiap sedia. Yang belum bersiap sedia adalah Najib dan Barisan Nasional. Sebab itu Najib masih tidak dapat menentukan bilakah dia nak bubarkan parlimen. Dia yang sekarang ni gelisah sebab apabila dia berbanding kalau dia membandingkan prestasi kerajaan kerajaan negeri Pakatan Rakyat dengan prestasi kerajaan persekutuan serta prestasi kerajaan kerajaan negeri di seluruh Malaysia begitu jelas sehingga kan ketua ordin negara pun memuji dan beliau hanya memuji empat kerajaan negeri iaitu semuanya negeri-negeri Pakatan Rakyat Walaupun kita sudah bersiap sedia Tapi tekanan tetap ada Kerja banyak Setiap hari kita kena lawat kawasan Setiap minggu kita kena mengadakan program jelajah seluruh Selangor Dan banyak lagi tugas-tugas kita di dalam kerajaan Oleh sebab itu Kita sentiasa menjaga kesihatan Saya pun begitu Oleh itu saya sentiasa menjalan, menjalani pemeriksaan perubatan nak buat medical check up baru-baru ini saya buat medical check up tahulah sekarang kalau kita buat medical check up doktor akan suruh buat x-ray buat scan daripada tengkorak kita sampai kaki dia buat scan dia buat x-ray jadi selepas diambil x-ray lepas dia ambil skannya Saya tanya doktor Doktor bagaimana keadaan kesihatan saya Doktor kata cukup baik Sudah bersiap sedia untuk pilihan raya Tekanan darah tak ada Semua ok Lepas tu doktor kata Yang berhormat Bukan yang berhormat seorang yang datang buat Yang datang buat medical check up Ramai lagi pimpinan buat medical check up jadi saya pun tanya siapa lagi jawabnya Najib Najib pun buat medical check up dia pun sama juga kena buat x-ray, buat scan daripada tengkorak dia sampai kaki dia semua kena buat saya tanya bagaimana pula keadaan kesihatan Najib doktor tunjukkan film dia film scan dia untuk saya dia kata YB tengok macam mana Maka saya pun tengok Saya pun tengok filem scan dia macam mana Tengkorak dia besar juga Saya nampak eh Nampaknya ada satu bintik hitam Dalam tengkorak dia Saya pun tanya doktor Doktor ada bintik hitam bahaya Doktor kata mula-mula saya tengok pun saya risau Sebab itu saya pakai komputer Saya zoom in tengok apa benda tu Dia kata selepas saya zoom in Tengok bintik Bintik hitam itu adalah otak Najib. Tengkoran besar, otak dia ini. Bintik hitam. Itu menunjukkan kapasiti otak dia. Kalau otak kecil, kapasiti kecil. Sebab itu Najib tak ada idea. Bila dia jadi Perdana Menteri, dia kata satu Malaysia, salin pula satu Israel. Tak ada dalam negeri-negeri kerajaan Najib Dia copyright dia, copy, dia jadi copycat Dia saling apa yang kita buat Kita bagi duit Untuk warga emas kita Kita bagi duit untuk bayi kita Kita buat kelas tuition percuma Semua dia ikut Tapi nama program dia lain Nama kita Nama program kita adalah program skim mesra rakyat. Tapi program dia BRIM BR 1 M berarti beri rasuah satu Malaysia. Otak dia memang bintik hitam. Itulah idea dia. Sebab itu dalam bajet tahun 2013 ini semua kita dah duga. Kita memang tahu dia nak beli brim RM500 juga. Yang kita tak sangka dia bagi orang bujang juga Sampai Najib dah sampai tak ada keyakinan Dah tak yakin orang muda akan sokong barisan Sebab itu orang bujang dia bagi RM500 Ah tak RM250 Dia tak mampu nak bagi RM500 Sebab kerajaan persekutuan di bawah barisan nasional sudah hampir bankrupt Tak mampu lagi Oleh itu setakat RM250 Lepas tu saya tanya doktor ada lagi tak Pemimpin politik yang datang buat medical check up kat sini Dia kata ada Lepas je, ada lagi Dia terus tunjuk film X-ray kepada saya Dia kata YB tengok ni Tengok YB teka otak siapa ni Saya tengok Nampak ni kotor sedikit Saya pun tanya nampaknya otak ni kotor sedikit dia kata memang otak tu kotor itu otak cua selek scan tak boleh tipu kita boleh tipu scan tak boleh tipu dia scan kotor jadi apa yang dia lakukan kita semua tahu memang kotor lepas tu dia tunjuk lagi Ah ha, ini tadi filem scan untuk cua selek saya tunjukkan anak dia punya Suatiyo Ha, Suati bro. Kenal Suati Timbalan Menteri Pertanian dan Agro Agro dan sebagainya itulah. Tunjuk gambar Suati Tengkorak Suati Dia tanya, Wabi, tengok lagi. Ada masalah dengan filem Tengkorak Suati Saya pun tengok. Eh, bersih. Cantik bersih. Saya kata, saya cakap dengan doktor, tak ada masalah, ni bersih. Doktor kata, memang bersih. Sebab dia tak ada otak Putih semua Sebab itu dibangkitkan Isu talam Tak ada isu talam Bila kita Ambil balik hutang kita Daripada talam Kita ambil balik Memang mata lama kita nak ambil Seratus peratus Tiga ratus sembilan puluh dua juta Tak ada masalah Tak ada masalah tapi yang dibangkitkan oleh Chua Tiong sebab dalam barisan negara dia tak dapat cari masalah, tak dapat cari kelemahan kerajaan Pakatan Rakyat, khususnya kerajaan Pakatan Islamo ini. Chua sekarang bangkitkan isu dalam, kononnya ada isu. Setiap hari kita baca di Utusan Malaysia, kita tengok TV1 sampai TV9. Semua yang menceritakan ada masalah dalam tapi pergi balik pergi balik cerita itu saja tak nampak masalah sebenarnya kata perempuan tak ada masalah dalam soal kita mengambil balik hutang kita dalam soal talam ini tidak ada masalah yang ada masalah dalam MCA sebab MCA dia ada masalah tilam jadi masalah tilam bawa isu talam tak ada hal talam ni sebab dulunya tanah ini semua diberikan kepada talam zaman barisan nasional kononnya nak buat projek usul sama tanah-tanah kerajaan melalui anak syarikat diberikan kepada talam untuk projek usul sama bila kita ceritakan projek usul sama itu berarti kita akan kongsi keuntungan bila rumah siap kita akan dapat balik pulangannya sama ada kita akan dapat pulangan dalam bentuk rumah ataupun dalam bentuk tunai tetapi selepas anak-anak syarikat kerajaan negeri Selangor dia memberikan tanah kepada tanah semua dia tak nampak rumah tak buat, projek tak siap ada yang terbengkalai ada yang tak buat langsung yang dah buat pun keuntungannya tidak diberikan kepada anak-anak syarikat -anak kerajaan negeri Selangor dan ini semua tidak ada dalam rekod kita bila kita jadi kerajaan semuanya tak ada rekod mujurnya kita ada seorang menteri besar yang cukup cekap kita lantik pasukan yang khas untuk membuat siasatan satu demi satu satu demi satu satu demi satu kita cari dan dapat dapat semua tanah-tanah yang telah pun kita berikan dalam apa bentuk sekalipun kepada dalam dan kita berjaya memaksanya untuk mengakui dia hutang pada kita sebanyak 392 juta ringgit ini kalau dalam bahasa Melayu ini semuanya dulu di bawah zaman barisan nasional ini adalah hutang lapuk hutang lapuk tu berarti hutang yang sudah hangus satu sen boleh tak dapat dalam dunia perniagaan kalau hutang lapuk kita dapat dapat balik 20% itu biasa dalam korporat, dunia korporat kalau syarikat tu dah teruk hutang lapuk dapat 2%, 20% kira ok lah okay. kalau boleh dapat 50% oh eh, itu sudah handal tapi di Selangor ini Di bawah pimpinan Tan Sri Khaled Kita dapat 100% hutan lapuk kita Mana ada isu Chua Tiong kata tanah yang kita ambil tu Ada kolam dia kata Air yang ada Dia tak tahu Yang air tu, yang kolam tu Tempat kita dapat pasir Dia tak faham daripada keuntungan pasir itu kita bagi kepada warga emas kita Zoom Shopping itu punca keuntungan kita MCA tak faham Chua Tiung tak faham jangan risau tuan-tuan puan-puan saya sudah terima kertas putih daripada kerajaan Islamo, kertas putih dah ada pada saya tapi saya tak boleh cakap apa dalam kandungannya sebab kertas putih itu kita kena tunggu sampai 19 November bila kita mengadakan sidang mesyuarat Dewan Negeri Selangor untuk sidang baca ini akan kita bentangkan dan pada masa itulah kertas putih itu akan dibuka untuk tatapan orang ramai supaya kita nampak apa sebenarnya yang berlaku dalam proses kita mendapat balik hutang lapuk yang dihasilkan oleh Barisan Nasional kita dah lain zaman dah lain sekarang ni Najib nak bubar dia memang susah hati dia susah nak bubar kerajaan susah bila kita buat perbandingan pencapaian kita di Selangor pencapaian kalau bandingkan dengan pencapaian, pencapaian barisan nasional banyak beza bezanya begitu ketara dulu tidak ada program kebajikan di negeri Selangor tapi di bawah pakatan rakyat dalam tempoh Empat tahun kita telah membelanjakan buat masa ini kurang kurangnya 600 juta ringgit untuk kebajikan seluruh rakyat Selangor ini. Satu sen pun dia tak buat, kita yang buat dalam tempoh 4 tahun kita berjaya melaksanakan program kebajikan yang makan belanja sebanyak 600 juta ringgit. Dulunya di Selangor sekolah agama Kerajaan Barisan Nasional tak pernah naikkan gaji guru kafah. Guru kafah di bawah zaman Barisan Nasional RM650 satu bulan. Kalau kita ambil pembantu rumah Indonesia pun gaji dia lebih tinggi. Tapi itulah cara Amno. Bila dia bagi sedikit dia kata demi bangsa, negara dan agama tapi Guru Kafa dapat gaji RM650 tapi di bawah pemerintahan Pakatan Rakyat dalam tempoh 3 tahun kita naikkan gaji Guru Kafa sebanyak 2 kali daripada RM650 kepada RM1,300 dia tak buat, kita yang buat konon dia handal. tapi berapa banyak result selepas dia memerintah 50 tahun 50 tahun dia memerintah 50 tahun tanpa pertukaran kerajaan negeri Selangor berapa dia ambil kita tak tahu tapi berapa yang dia simpan untuk kita selepas 50 tahun pada tahun 2008 bila kita ambil alih bila Tan Sri ambil alih reserve kita kira-kira 1.4 bilion 1.4 bilion yang dia simpan untuk kita tapi dalam tempoh 4 tahun ini Tan Sri berjaya meningkatkan reserve kita daripada 1.4 bilion sampai bulan ini sudah mencatat 2.4 bilion tambahan 1 bilion orang jadi kerajaan 50 tahun baru simpan 1.4 kita jadi kerajaan 4 tahun dah dapat lebihan 1 bilion bagi kita 50 tahun tuan tuan puan bayangkanlah kaya kita berpuluh bilion kita akan dapat dalam reserve kita reserve tu penting ada orang kenapa tak belanja Tuan-tuan puan-puan Saya terangkan Dengan cara yang paling ringkas Selama ini budget kita Kalau ikut budget tahun ini Tahun 2012 ini Budget kita 1.6 bilion Kalau katakan Bulan mulai bulan depan Ekonomi, ekonomi kita meresek Tak ada orang bayar cukai Cukai tanah tidak dibayar Kerajaan tak ada cukai Kerajaan negeri tak, tak dapat cukai daripada rakyat Kita ada 2.4 bilion Berapa lama kita boleh tahan? Hampir 2 tahun kita boleh tahan Tanpa Sebab cukai kalau dibayar kepada kerajaan pakar kita belanja dengan cara yang berhemat kita pulangkan pulangkan kepada rakyat melalui berbagai program kebajikan. Kalau tuan-tuan dan -tuan, puan, puan bayar cukai kepada kerajaan barisan nasional sebahagiannya digunakan untuk rakyat sebahagiannya ditelan mamam ceritanya. Kerajaan pakar kita tak mamam -mam kerajaan barisan nasional dia mamam duit kita sebab itu kalau kita lihat pengurusan cara pengurusan kewangan kita berbanding dengan, dengan barisan nasional amat berbeza tengok bajet terkini bajet kerajaan persekutuan untuk tahun 2013 yang telah pun dibentangkan oleh Najib pada bulan lepas jumlah bajet kita di peringkat persekutuan jumlahnya 251 bilion tepat sekali 251.6 bilion tetapi hanya 49.7 bilion yang digunakan untuk pembangunan yang lainnya untuk operasi berarti hanya 19% ada jumlah 251 bilion ini adalah untuk pembangunan pembangunan adalah untuk pembangunan nak buat jalan baru nak buat longkang baru nak buat jalan leboraya raya baru nak buat dewan baru itu hanya 19% daripada jumlah bajet kerajaan persekutuan tetapi kalau kita bandingkan bajet ini dengan bajet selama tahun 2012 jumlah bajet kita 1.6 bilion daripada 1.6 bilion ini 600 juta ringgit adalah untuk pembangunan, bererti sejumlah bajet sejumlah bajet kerajaan Pakatan Raja Selangor ini ada 37.5% adalah untuk pembangunan jauh tinggi daripada bajet kerajaan pesekutu berarti lebih yang memang kita sudah laksanakan Oleh itu kalau kita banding Bandingkan bajet kita Dengan bajet barisan nasional Kita sudah boleh lihat Betapa ketaranya Perbezaannya Kita boleh lihat Dengan itu betapanya Betapa handalnya pakar Tariat kita menguruskan kewangan Walaupun kita hanya kerajaan negeri saja Kalau diberi peluang sudah tentu kita akan amalkan dasar yang sama kita belanja dengan hemat kita tambahkan hasil kita sementara itu kita akan memperbanyakkan program-program kebajikan untuk rakyat ini yang barisan nekna gagal melakukannya walaupun diberi peluang sebanyak 55 tahun sehingga hari ini oleh itu jangan tuan-tuan puan-puan kita nak tukar ya kita nak tukar kerajaan saya sebenarnya, saya sokong Najib Saya sokong Najib jadi ketua pembangkang parlimen Itu saya sokong dia Kita mesti bagi sokongan yang padu kepada Najib Untuk menjadi ketua pembangkang parlimen ini Sebab saya tengok dia, saya kesian dengan dia Orang MCA, dia tak boleh percaya Orang UMNO, tak ada yang percaya dia oleh MIC lagi teruk saya banyak menjelajah saya menjadi seorang Malaysia saya tanya orang siapa Presiden MIC orang tak kenal saya kata jangan risau sebab saya pun tak kenal bayangkan kalau saya tak kenal siapa Presiden MIC bagaimana dia dapat memenangi undi untuk Najib memang sekarang Najib teruk setiap hari dia datang parlimen Tengok muka dia saya kesian dengan dia Jangan kita susahkan dia lagi Sebab kalau kita susahkan dia Nanti dia masuk hospital bahagia Susah Kita nak ringankan beban dia Biar dia jadi ketua pembangku Bayangkanlah hidup orang ini Dia pagi-pagi dia bangun Dia bangun dia seri perdana Kediaman rasmi Perdana Menteri Bila dia bangun Dia kata aku Perdana Menteri Malaysia Aku nak pergi ke Parlimen menghadap Anwar Ibrahim tapi bila kereta rasminya masuk ke negeri Selangor alamat dia sudah serta-merta jadi pembangkang sebab di negeri Selangor pakar kita kitalah kerajaan, dia pembangkang dia kena tahan kena tahan, bayangkan emosinya, jadi pembangkang walaupun setengah jam baru sampai Kuala Lumpur, masuk parlimen, baru dia lega sekarang aku ni Perdana Menteri Lepas sidang parlimen Dia balik, nak balik ke jaman rasmi Masuk lagi Selangor Alamak aku pembangkang lagi Setengah jam walaupun setengah jam Itu pembangkang Kerana tahan lebih teruk daripada tahan kencing dia Tahan setengah jam Baru lega masuk Putrajaya Bayangkanlah itu cuma satu hari kalau sidang Baca parlimen 3 bulan setiap hari berulang-alih sekejap pada negeri sekejap pembangkang sekejap pada negeri sekejap pembangkang tak gila kan? gila jadi saya tak sampai hati tengok Najib dalam keadaan begini jadi bersama-sama kita sokong Najib sokong Najib menjadi ketua pembangkang parlimen Malaysia dan di selangor ini ramai yang risau kita mula-mula pun kita risau tapi kita dapat kajian tuan-tuan perempuan jangan takut Pakatan Rakyat dah pasti akan mendapat sokongan daripada rakyat Selangor untuk meneruskan pemerintahan kita di Selangor ini ini kita cukup yakin dengan persembahan kita tak pernah kita tengok rakyat sendiri boleh merasainya 50 tahun di bawah pemerintahan begitu bezanya apabila dia masuk ke era pakatan rakyat tak pernah dia bayangkan tak pernah dia mimpikan dulunya tak dapat kemudahan seperti ini dulu tak ada kelas tuition rakyat yang percuma setiap kawasan dun kita berikan kelas tuition rakyat tuition percuma yang dibiayai oleh kerajaan pakatan rakyat 50 tahun barisan nasional tak bagi kita bagi 50 tahun sekolah agama rakyat tak ada peruntukan tahunan kita bagi 50 tahun sekolah tamil tak ada peruntukan tahunan kita bagi 50 tahun sekolah Cina tak ada peruntukan negeri Selangor kita bagi kita adil kepada semua kaum dalam negeri Selangor ini ini perbezaan yang paling ketara di zaman era ini di zaman atau dalam era pakar ini boleh tuan dan puan-puan tuan dan puan-puan itu saya ucapkan ribuan terima kasih atas kehadiran tuan, tuan dan puan, puan cuma saya ingatkan kita sudah tekad untuk tukar kerajaan saya cuma nak ingatkan tukarlah kerajaan di peringkat persekutuan. Negeri Selangor jangan tukar. Negeri Selangor pakatan yang punya teruskan sokongan untuk pakatan rakyat di Selangor dan teruskan sokongan untuk pakatan rakyat di peringkat parlimen. Sekian, terima kasih dan salam sejahtera.